Permit ke Umrah. Aplikasi Tawakalna mesti didaftar dahulu sebelum aplikasi Aidmarna. Aplikasi Aidmarna tidak boleh berfungsi tanpa aplikasi Tawakalna. Aplikasi Tawakalna berfungsi seperti Trace Together. Ini adalah aplikasi Tawakalna. Dan ini adalah aplikasi Aidmarna. Klik aplikasi Aidmarna untuk permit ke Umrah. Buka permit request, permintaan izin. Pilih Umrah. Klik accept untuk terima. Klik nama anda di main user, pengguna utama. Ia akan ditulis dalam bahasa Arab. Peduli salah ejaan, klik di sini. Klik continue untuk teruskan. Pilih tarikh hendak buat umrah, contoh 10 Januari. Pilih slot waktu. Harap maklum satu slot hanya 3 jam. Kotak hijau masih ada ruang. Kotak kuning separuh penuh. Kotak merah hampir penuh. Selepas itu, please select assembly point. Sila pilih titik perhimpunan. Pilih saja mana-mana, tidak penting. Klik obligation, see the instruction, kewajipan melihat arahan. Klik continue untuk teruskan. Klik issuing permit, mengeluarkan permit. Tunggu sampai permit muncul. Kalau sudah penuh ataupun terlebih tempah slot umrah, maka akan keluar notifikasi gagal. Sila pilih slot lain. Sebaik-baiknya, buat tempahan slot umrah dengan awal. Jangan tunggu sehingga saat terakhir untuk membuat tempahan slot umrah. Hanya boleh tempah slot umrah yang kedua selepas permit umrah pertama tamat tempoh. Selepas berjaya booking slot umrah, akan muncul nombor reservation dan nombor permit di sini. Ini adalah butiran kebenaran. Terima kasih, selamat menunaikan ibadah umrah.